Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu lagi kita dalam PDPC Cikgu yang seterusnya. Okey, hari ini kita akan mempelajari teknologi pertanian. Tajuknya ialah menerangkan maksud pertanian bandar. Apakah yang dimaksudkan dengan pertanian bandar? Pertanian bandar merupakan aktiviti bercucuk tanam bagi menghasilkan tanaman makanan di sekitar rumah yang mempunyai ruang yang terhad. Penanaman ini dijalankan sama ada secara konvensional atau dengan menggunakan teknologi moden. Contoh ruang yang terhad untuk bercucuk tanam terdapat di kediaman yang berikut. Rumah pangsa, kawasan tanah lot, kondominium, rumah teres. Pertanian bandar dijalankan dengan pelbagai cara bagi menyesuaikan kawasan yang ada dan menjimatkan ruang. Antaranya ialah secara konvensional dan secara teknologi moden. Susunan pokok dan bekas tanaman yang dibuat secara kreatif menjadikan kawasan persekitaran kelihatan cantik dan menarik. Antaranya, menyusun tanaman secara bertingkat pada dinding, menyusun tanaman berpasu di halaman, menyusun tanaman secara menegak. Pertanian bandar memberikan banyak kebaikan jika diusahakan di kawasan rumah kita. Antaranya ialah menghasilkan sumber makanan sendiri, memelihara alam sekitar dengan menggunakan bahan guna semula sebagai bekas tanaman, menjadikan sisa bahan buangan dapur sebagai baja kompos, menjanakan pendapatan sampingan jika hasil tanaman dijual. Nampaknya kita sudah sampai ke akhir pelajaran kita pada hari ini. Di akhir pelajaran, cikgu harap kamu dapat menyatakan maksud pertanian bandar. Sekian dahulu untuk hari ini. Terima kasih kerana sudi menonton video PDPC dari Cikgu Aznida. Sehingga berjumpa lagi. Bye.